factorization. Let's look at some example. We want to factorize the following expression completely. Okay, example number one. 6a power 7 b power 3 minus 12a square b power 5. Okay, atau kita boleh juga baca b power 3 ni sebagai b cube. Okay, 6a power 7 b cube minus 12a square. Okay, a power 2 boleh juga baca sebagai a square b power 5. So kita nak factorize, kita nak faktorkan. Untuk faktor, kita kena cari apa persamaan antara dua expression ini. Okay, kita tengok nombor 1 ada 6. Okay, kat sini ada 6, dekat sini ada 12. 12 kita boleh tukar kepada 6 darab 2. Okey, jadi samalah, ada 6 ada 6. Kita jumpa satu persamaan. Kemudian yang kedua, di sini ada a kuasa 7. Sini a kuasa 2. Jadi yang sama berapa? Yang sama adalah a kuasa 2. Okay, kat sini kita nak ambil a kuasa 2. Yang tinggal nanti a kuasa 5. Okay, a kuasa 7 maknanya awak ada 7a. Tapi awak nak 2 sahaja. Sebab apa nak 2? Sebab di sini ada a kuasa 2. Okay, yang ketiga kita tengok sini ada b kuasa 3. Sini b kuasa 5. So apa yang sama? Yang sama adalah b kuasa 3. Daripada b kuasa 5, kita nak ambil 3 sahaja. Yang akan tinggal adalah b kuasa 2. Okey, sekarang kita catat balik apa yang sama. Yang sama tadi 6, a kuasa 2 dan b kuasa 3. So equal. Okey, apa yang sama? Kita ada 6. Okey, betul 6. Kita ada a kuasa 2 dan kita ada b kuasa 3. Okey. Kemudian dalam kurungan, kita akan letak benda yang tinggal. Okey, tengok balik. Let's look at the first expression. 6 kita dah ambil kat sini. Okey, ada a kuasa 7. Yang kita dah ambil berapa? Kita dah ambil a kuasa 2. Yang tinggal a kuasa 5. So letak a kuasa 5. Okey, b kuasa 3. Berapa yang kita dah ambil? Kita dah ambil b kuasa 3. Jadi dah habislah. Okey, untuk first expression, yang tinggal cuma a power 5. Okey, minus. Okey, sebab kat tengah ni ada minus. Okey, let's look at the second expression. Okey, first we have 12. Okey, kita ada 12. Yang kita dah ambil berapa? 6. So, 12 darab 6 darab 2 kita akan dapat 12. 6 dah ada, yang tinggal 2. Okay, and then here we have a square. Yang dah ada a square. So dah habislah, a dah tak ada. And then b power 5. Okay, look here, kita dah ambil berapa? 3. Kita dah ambil 3b. Yang tinggal 2b. So this is the answer. After factorize, dekat luar ni yang kita dah ambil, iaitu persamaan antara expression pertama dan expression yang kedua. Kemudian dalam bracket, apa yang tinggal. Okay, kita tengok contoh yang sangat mudah. Katalah kita ada xy tolak x. Okay, kita nak faktorkan. Apa yang sama antara dua expression ini? Yang sama adalah x. Okay, kita letak x dulu. Okay, tengok balik expression pertama. Kita dah ambil x. Yang tinggal adalah y. Okay, y. Kemudian tolak x. Dia tak ada lagi yang lain. Ada x sahaja. X kita dah ambil. So, darab dengan 1. Okay, let's look at the second example. Okay, example yang kedua.
ABCD minus 3BCD square plus CDE cube. So sekarang kita ada tiga expression. Untuk factorization, kita kena cari persamaan. Okay, we need to find the similarities between these three expressions. Okay, kita mulakan dengan expression yang pertama. Kat sini ada A. Sini ada A tak? Tak ada. Sini ada A tak? Tak ada. So, kita takkan ambil A. Okay, yang kedua B. Sini ada B. Ada B. Tapi tak ada B. So, B pun tak ambil. Okay, ada C. Ada C. Ada C. So, C kita akan ambil. Okay, kita ambil C. Seterusnya, okay, ada 1D. Ada 2D. Ada 1D. Jadi, persamaannya adalah 1D. Kita ambil 1D. Kat sini ada D kuasa 2. So, ada 2D. Tapi, kita akan ambil 1 saja. Sini pun ada 1D. Okey, D. Okey, tengok yang pertama. C dan D kita dah ambil. Yang tinggal adalah A dan B. So, yang tinggal A, B. Okey, kemudian minus. Tengok yang kedua. Yang kedua kita dah ambil 1C dan 1D. Yang tinggal adalah 3B, D. Kenapa D masih ada? Sebab tadi D dia kuasa 2. Ada 2D. Kita ambil 1 sahaja. So, ada lagi 1. Okey, dan plus C, D, E kuasa 3. Kita dah ambil C, kita dah ambil D. Yang tinggal adalah E kuasa 3. Okey, samakan jawapan. This is the answer after factorization. Okay, let's look at the next example. Okay, example number 3. Pun kita ada 3 expression. 3m square n plus 6m plus 9m n. Okay, kita tengok persamaan 3. 6. Daripada 6 boleh dapat 3 tak? Boleh. Iaitu 3 darab 2. Kemudian ada 9. Daripada 9 macam mana nak dapat 3? 3 darab 3. Okay, and then kita tengok yang kedua kita ada M square. Okay, kat sini ada 2M. Tapi kat sini ada 1M saja. Dekat sini pun ada 1M. So, kita akan ambil 1M, 1M, 1M. Okay, nombor 1 tadi kita ambil 3. Kat sini ada 3. Kat sini ada 3 darab 2. Kat sini ada 3 darab 3. Okay, kemudian kita akan ambil tadi 1M. Okay, walaupun dekat sini M kuasa 2. Tapi sini cuma ada 1M. Sini ada 1M. So, kita ambil 1M sahaja. Okay, from the first expression. 3 dah ambil. 1M dah ambil. Yang tinggal adalah lagi 1M. Dan N. So, M, N. Okay, plus. Okay, expression yang kedua adalah 6M. Okay, daripada 6 tadi, 6 adalah 3 darab 2. 3 kita dah ambil. Yang tinggal, 2. Okay, M pun dah ambil. Okay, jadi 2 sahaja. Tambah. Okay, daripada 9. 9 tadi adalah 3 darab 3. 3 kita dah ambil. Yang tinggal adalah 3. Okay, M, N. M pun dah ambil. Yang tinggal adalah N. Okay, boleh nampak. This is the correct answer. Right, let's try some of the question from tutorial 8. Okay, let's say we want to try question number 4. Okay, question number 4. Here we have 3 expression. Kita ada 3 expression.
So we want to find the similarities between these three expressions so that we can factorize the equation. Kita nak cari persamaan antara tiga ekspresi ini supaya kita boleh faktorkan. Okay, let's start with the first one. Okay, kat sini ada negatif 7. Okay. 21. Daripada 21, macam mana nak dapat negatif 7? 7 darab 3. Okay, 7 darab 3, 21. Okay, 35. 35 macam mana nak dapat 7? 7 darab 5. 7 darab 5, 35. Okay, kita boleh letak dulu. Kita akan ambil 7. Okay, kita tak payah ambil negatif ha? Kita ambil 7 je dulu. Okay, yang kedua, di sini ada Q kuasa 4. Okay, kat sini Q 1. 1 saja Q. Kat sini ada 2 Q. So berapa Q kita boleh ambil? Sini ada 4, sini ada 1, sini ada 2. Yang boleh ambil cuma 1 sahaja. Okay, 7 Q. Lepas Q kita ada R. R square. Okay, sini ada 2 R. R square. Ada 2 R juga. Ni R sahaja. Dia ada 1. Jadi cuma ambil yang 1. Okey. Seterusnya S. S cube. Ada 3 S. S sahaja. Ada 1 S. S square. Ada 2 S. So cuma boleh ambil 1 S. Okey. Sekarang apa yang tinggal? 7 dah ambil. Tapi ada negatif. So ada negatif. Q kita ambil 1. Yang tinggal 3. Okay, R kita ambil 1. So ada lagi 1. S sini ada 3. Kita ambil 1. So ada lagi 2. Okay, plus 21. 21 bersamaan dengan 7 darab 3. Okay, 7 kita dah ambil. So yang tinggal adalah 3. Okay, Q ada 1 saja Q. Sudah ada 1. R square. Okay, R dah ada 1. Yang tinggal 1. S ada 1 saja dan kita dah ambil 1. So dah habis. Okay, 3R. Dan yang ketiga, okay, ada minus 35. 35 tadi bersamaan dengan 7 darab 5. Okey, 7 kita dah ambil. Yang tinggal adalah 5. Okey, Q square. Dah ambil 1, tinggal 1. R. Okey, dah ada R 1. Sini pun 1. Jadi R dah habis. S square. Dah ambil 1, tinggal 1. So, kita boleh tinggalkan jawapan macam ni untuk factorization. Okay, let's try another one. Kita cuba soalan yang terakhir. Okay, soalan nombor 17. So, kita ada 6x square y square plus 9xy cube plus 2xy cubed z. Kita ada 3 expression. So nak cari apa persamaan dalam 3 expression tersebut. We want to find the similarities between these 3 expression. Okay, let's start with the first one. Kita ada 6. Dekat sini 9. Dekat sini 2. Okay, 6 dan 2 ada persamaan. Daripada 6, kita boleh buat 3 darab
2. Tetapi 9 dan 2 tak ada persamaan. Okey, jadi kita tidak akan ambil. Kita tak ambil 6, kita tak ambil 6, kita tak ambil 6, tak ambil 9, tak ambil 2 sebab tak boleh nak dapatkan persamaan. Okey, kita pergi pada yang seterusnya, x. Di sini ada 2x, ada 1x, ada 1x. So kita cuma ambil satu saja x, iaitu persamaan antara tiga-tiga ni. Lepas x kita ada y. Okey, di sini ada 2y, 3y, 3y. Berapa y kita boleh ambil? 2 saja. Okey, seterusnya di sini ada z. Tapi di sini tak ada z, sini tak ada z. So kita tidak akan ambil z. Kita tengok apa yang tinggal. Okey, daripada yang pertama 6 x kuat. Okey, dah ada 1 x, so tinggal lagi 1. Y kuat. Okey, dah ada y kuat. So yang tinggal cuma 6 x sahaja. Plus. Okey, 9 x y kuasa 3. Okey, 9 x ada 1, kita dah ambil. Okey, y ada 3. Kita dah ambil 2, yang tinggal 1. Okey, tambah 2. Okey, x ada 1. Kita dah ambil 1, so x dah habis. Y kuasa 3. Kita dah ambil 2, yang tinggal 1. Dan yang terakhir z. So this is the answer.